Dia teror ni. Okay, sepatah dua kata kat Shima sebelum balik. Saya suka nak cepuk daripada hujung rambut, hujung kaki yang sepelik kan. Alamak rambut je. Jangan tunduk. Saya mohon maaf lah dan terima kasih lah sekiranya terdapat saya ambil barang-barang dan sebagainya. Tak tahu kan program manusia yang terguna. Halalkan. Normal. Dah makan minum. Halalkan lah. Okay. Normal kan? Okay. Saya nak tahan balik lah. Oh nak. Haa. Kak, naik kereta lah. Demo naik kereta. Mati keluar balik masuk balik.